ثلاثة اثنان واحد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, apa khabar bapa, ibu, tuan, puan sekalian yang mengikuti program Pak Haji pada hari ini. Masya-Allah ya, sudah lama kita sama-sama mempelajari ni. Pak Haji pun mengungkapkan semula hasil pengalaman sebagai review semula, kajian semula, revisi semula daripada pengetahuan kita yang ada. Alhamdulillah. Hari ni Pak Haji nak cakap pasal gigi. Gigi ni Masya Allah ya. Ada orang banyak sekali bertanya tentang sakit gigi, gigi berlubang, gigi longgar, nak putihkan gigi, macam-macam cerita. Nanti dulu, sebelum kita bercakap tentang itu, Pak Haji nak cerita dulu pasal gigi ibu menjadi goyang, menjadi tercabut kerana anak yang dikandungnya. Masya Allah. Bagaimana situasi ini boleh berlaku ya? Setiap kali ibu hamil, ibu sakit gigi. Setiap kali ibu hamil, ibu goyang giginya. Setiap kali ibu hamil, gugur gigi ibu. Kasih ibu sepanjang masa. Baik, sebabnya ketika ibu hamil, jika kandungan kalsium kurang, maka untuk anak yang sedang dikandungnya itu memerlukan kalsium, maka kalsium itu diambil daripada gigi ibu, diambil daripada tulang ibu. Maka sakitlah si ibu, maka lemahlah si ibu kerana nak membesarkan anak di dalam kandungannya. Masya Allah, Masya Allah. Doalah untuk ibu kita. Sentiasalah bersyukur dengan pengorbanan yang dilakukan oleh ibu kepada kita. Ya, jadi oleh sebab itu maka ketika ibu hamil harus mencukupi nutrisi, terutamanya kalsium. Ya betul, kalsium oksalat memerlukan, bukan kalsium oksalat. Ya, iaitu memerlukan kalsium. Kalsium, di mana kalsium itu sangat penting. Ya, asid folit sangat penting pada ibu. Kalsium itu kalau tak cukup, akibatnya apa? Akibatnya itulah gigi ibu jadi taruhannya. Ya, tulang ibu jadi taruhannya. Jadi oleh sebab itu, maka kesimpulan awal yang Pak Haji lakukan di sini, orang yang hamil mesti mengambil kapsul moringa. Moringa itu apa? Daun kelor. Kapsul moringa yang mempunyai kalsium jauh lebih banyak, lebih tinggi daripada susu. Yang pertama, daun moringa. Yang kedua, spirulina. Yang ketiga, susu. Jadi oleh sebab itu, maka nutrisi yang perlu diambil ketika seorang ibu itu hamil ialah kapsul moringa. Itu penting. Jadi kapsul moringa ini penting untuk supply kalsium untuk anak yang sedang besar, untuk ibu mengelakkan dari gugurnya gigi dan sakitnya tulang. Tulang, kalau kita gunakan dia jadi makin lagi kuat. Misalnya ya, orang yang tidur, yang tak gunakan tenaga, makin hari tulangnya makin lemah. Density tulangnya itu menjadi semakin kurang. Tapi bila dia yang terlibat mengangkat benda-benda yang berat, tulangnya itu menjadi semakin kuat. Sama dengan otot. Bila otot tak digunakan, dia jadi lemah. Tapi kalau otot digunakan, dia menjadi kuat. Sebab itu riyadhah itu penting. Baik. Apa yang Pak Nyak sebutkan di sini bahawa kalsium itu sumbernya daripada moringa itu menghilangkan masalah tulang bunyi krep. Krep. Itu. Gerak bunyi, bergerak bunyi. Itu kita kena gunakan moringa. Jadi anak yang dikandung oleh ibu itu memerlukan kalsium. Dan boleh jadi
sakit gigi atau lemah tulang kalau kekurangan kalsium. Itu yang pertama yang Pak Haji nak sampaikan. Yang kedua, sepanjang hamil itu, pastikan dia mengamalkan moringa. Atau kalau dalam kajian yang terakhir mendapati bahawa madu lebah tualang juga untuk tulang. Masya Allah, sebenarnya madu lebah tualang itu memang lebih dahulu kita berikan keutamaan. Madu lebah, ibu yang hamil itu boleh tak ambil madu lebah? Boleh. Bukankah akan menyebabkan keguguran? Tak gugur minum madu lebah. Tak gugur. Tak hamil minum madu lebah boleh jadi hamil. Gugurkah kalau minum madu lebah? Tak gugur. Siapa kata gugur? Madu ini Allah Ta'ala buat sesuai dengan tubuh badan manusia. Semua kondisi. Walaupun Ibn Sina mengatakan madu itu boleh diambil terbaik pada musim dingin, bekam itu pada musim panas, tetapi Ibn Qayyim Al-Jauziyah mengatakan bahawa yang dikatakan sunnah itu pada musim apapun sesuai untuknya. Sebab dia itu. Sebab bagi anak-anak yang sedang membesar dalam kandungan ibu, perlu kepada kalsium. Kalsium daripada sumber apa? Madu. Kalsium daripada apa? Susu. Kalsium daripada moringa. Kalsium daripada apa? Spirulina. Jadi itu adalah di antaranya. Jadi oleh sebab itu, maka pembentukan kalsium ini sangat-sangat penting dalam awal-awal kejadian manusia. Sebab itu mineral kalsium ini satu mineral yang wujud di dalam bumi. Yang wujud di dalam bumi dan diambil, diserap oleh tumbuh-tumbuhan. Lalu berada pada semua bahagian tumbuh-tumbuhan. Diambil oleh manusia, dicerna dan diserap daripada tumbuh-tumbuhan. Itu di antaranya, ya, tentang daripada sumber kalsium ini. Baik. Gigi ini juga membayangkan kekuatan. Mari Pak Haji bagi satu contoh. Ketika seorang itu nak membeli seekor kuda, dia nak beli seekor kuda, bagaimana dia nak menentu kuda itu sihat atau tidak? Maka dilihat pada gigi kuda tersebut. Kalau gigi kuda itu sempurna, berartinya dia kuat. Kuat berlari. Tetapi kalau gigi kuda mengalami kerosakan, berartinya dia tidak kuat untuk berlari. Gigi dihubungkan dengan jantung. Kalau siapa yang pernah ada kuda, pernah mentanak kuda, sudah tahu, mengetahui. Kuda harus dibawa berlari pada setiap hari. Kalau dia tak bawa berlari, dia boleh mati. Sebab jantungnya tidak kuat nanti. Jadi itu adalah di antaranya. Jadi oleh sebab itu, kekuatan jantung kuda yang berlari kencang itu, wal'adiyati dhabha, demi kuda yang berlari dengan terenggah-enggah itu, kekuatannya dilihat pada giginya. Masya Allah. Lihat pada giginya. Kalau giginya penuh, kuda kuat. Kalau giginya rosak, jantungnya juga mempunyai masalah. Begitu juga manusia. Kita boleh tengok kesihatan jantungnya itu, tengok pada giginya. Gigi garhamnya. Rosak tak gigi garhamnya? Kalau gigi garham itu rosak, berartinya jantung juga lemah. Sebab apa? Sebab gigi itu juga terlarut, pecah, berkecai, hancur. Kerana keasaman yang ada dalam tubuh badan manusia. Bila tubuh badan itu menjadi asam, maka dia mempercepatkan lagi berlakunya osteosklerosis, ketersumbatan di saluran jantung. Itu di antaranya. Masya Allah, bila dia berlaku ketersumbatan di saluran jantung, lihat gigi kita. Keras gigi kita. Keras. Begitulah berlakunya pelak yang di jantung juga keras, tak mampu untuk ditolak keluar, melainkan perlu membuat operation bypass atau gunakan balun atau orang gunakan selang.
Sebab apa? Sebab itu adalah keadaannya. Dia binding, ikatan yang sangat kuat. Jadi kalau dalam pengobatan kita, bagaimana nak memecahkan ikatan binding yang kuat itu? Kita pecah dengan satu herba kita panggil jantung hati. Jantung hati hanya kita pecahkan dengan 10 kapsul saja. Minimal 3 kapsul saja. Bila kita ambil sini, dia akan berkeringat. Sama seperti orang kena serangan jantung. Macam mana kita nak tahu kata kita ada serangan jantung? Dia berkeringat dingin. Yang pertama. Yang kedua, keringatnya itu dia menjadi seperti berlengketan. Ini seperti ada gula. Dia apa dalam bahasa kita sebut apa, dia berlengketan lah, lengket, ataupun dia jadi macam susah Pak Haji nak sebutkan, tapi faham ya, kalau ada air gula macam mana kita pegang tu, dia jadi melekat, melekit, dia jadi macam tu. Itu petanda kata ada masalah di jantung. Kita pegang ni melekit lah. Sebab apa? Keringat kita melekit. Ada persoalan di jantung. Macam mana nak hilangkan keringat yang melekit itu? Ini. Cukup 3 kapsul dengan izin Allah. Selepas ambilnya, ambil dengan minyak zaitun untuk flush. Kita ambil 1 kapsul, dia akan keluar keringat semula. Panas badan kita, ambil minyak zaitun, 2 senduk, 2 sudu besar, minum. Dia flush, dia keluar habis. Pernafasan dah jadi lapang, terbuka, bahasa Indonesia panggil plong. Itulah di antaranya caranya. Baik, apa yang Pak Haji nak sampaikan di sini ialah tentang kalsium. Bagaimana seekor kuda boleh berlari kencang, jantungnya elok kerana gigi dia elok. Sebab itu Pak Haji sebutkan pasta gigi itu ada connection dengan jantung. Maka kita boleh faham bahawa pasta gigi itu ada bakteria-bakteria yang menyerang di gigi yang boleh menyerang di jantung. Jadi kita hapuskan bakteria yang menyerang di gigi tersebut supaya dia tidak menyerang di bahagian jantung. Itu yang pertama sekali. Yang kedua, terdapat situ bunga cengkeh. Kalau guna pasta gigi Pak Haji, di Indonesia ada bunga cengkeh. Bunga cengkeh itu adalah salah satu daripada bahan pencair darah, antikoagulatan darah. Sebab itu orang tua-tua dahulu, dia sihat, umur 70, masih sihat, mukanya wah macam tu lagi. Sebab apa? Satu hari dia ambil 7 kuntum bunga cengkeh, makan. Bila dia mengamalkan makan bunga cengkeh pada setiap hari, darahnya itu dia tak akan berlengketan dan dia tak akan jadi pembekuan. Dia sihat. Hilang sakit pinggang. Pasal apa? Sebab darahnya itu lancar. Jadi oleh sebab itu, bunga cengkeh ini boleh dimasukkan ke dalam madu lebah dan diminum untuk rawatan jantung. Jantung. Jadi oleh sebab itu, kalau kita ambil bunga cengkeh, kita komorkan dengan air bunga cengkeh juga menghilangkan sakit gigi. Sakit gigi. Kita rebus bunga cengkeh itu sampai mendidih, ambil itu dikomorkan. Komorkan menggunakan air bunga cengkeh tadi, hilangkan sakit gigi. Masya Allah. Kalau boleh masuk garam sedikit, insya Allah itu lebih baik. Tetapi yang Pak Haji nak sampaikan ini, bahawa bunga cengkeh ini boleh digunakan untuk rawatan jantung dan rawatan gigi. Daripada penyakit gigi boleh menyebabkan berlakunya sakit jantung. Masya Allah, hebat. Satu keajaiban yang Allah Ta'ala ciptakan kepada bunga cengkeh untuk gigi dan untuk jantung. Baik, kemudian apa yang Pak Haji nak sebutkan dekat sini, bahawa jika kita lihat kuda ya, kuda itu kuat dengan kita lihat dia punya gigi. Begitu juga kalau gigi kita pecah,
Gigi kita tengok, kalau pecah geraham di bawah geraham bawah kiri dan juga sebelah kanan, berartinya jantung kita juga turut lemah. Ya, jantung kita turut lemah. Jadi jantung itu, kalau orang belajar diagnosis, nak tengok jantung orang, tengok pada gigi gerahamnya. Soalan yang pertama ditanya kepada orang yang datang sakit itu, gigi gerahamnya elok atau tidak? Kalau dia katakan sudah tidak elok, sudah berapa lama tak eloknya itu? Sudah pecah 10 tahun yang lepas. Berartinya dia sudah ada ketersumbatan. Ya. Kalau pecahnya itu satu, gigi gerahamnya saja, sebelah kiri misalnya, sebelah kiri berartinya dia telah tersumbat satu saluran. Kalau pecah dua, ketersumbatan dua saluran. Kalau sudah hancur gigi geraham atas dan juga bawah, keempat-empat saluran itu telah tertutup. Jadi oleh sebab itu, maka kita boleh menentukan sama ada seseorang itu salurannya yang tertutup itu sudah berapa dengan melihat kerosakan di gigi. Masya Allah. Tetapi rosaknya seperti apa? Itu yang harus kita lihat. Jadi oleh sebab itu, maka mereka yang belajar ilmu diagnosis, pertanyaan untuk mencari petunjuk tentang kesihatan jantung, maka dia akan tanya tentang gigi. Baik. Bagaimana kalau seorang itu pula sakit gigi sentiasa? Apa penyebab sakit gigi sentiasa? Sakit gigi ini, bila dia mengatakan sakit gigi, namanya peradangan, yakni panas. Kepanasan yang tinggi di dalam tubuh badannya itu menyebabkan radang. Maka radang ini kita perlu untuk mendinginkannya. Dan salah satu herba untuk mendinginkan radang pada gigi ialah Endographis paniculata. Apa tu Endographis paniculata? Iaitu pokok sambiloto ataupun pokok cerita hempedu bumi. Bagaimana? Cara dia, ambil daun 2-3 helai, diseduh ke dalam air panas dan diminum. Maka sakit gigi akan sembuh dengan izin Allah. Jadi sudah ada dua kaedah. Satu guna cengkeh, satu menggunakan daripada pokok sambiloto. Yang ketiganya, cengkeh dimasukkan ke dalam minyak zaitun ataupun biar dia rendaman bercengkeh dalam minyak zaitun tersebut, itu boleh juga digunakan untuk ubat sakit gigi. Boleh digunakan, ditetes sebagai ubat sakit gigi. Ataupun boleh juga kita menggunakan cengkeh yang dimasuk ke dalam madu lebah. Madu lebah. Dan kita minum sentiasa. Yang ini sakit gigi yang ada connection dengan jantung. Yang ada hubungan dengan jantung. Jadi oleh sebab itu, kalau orang tu pula mengatakan dia sudah tidak ada masalah dengan sakit gigi, tapi dia sakit jantung, maka kaedah yang sama, cengkeh harus dicampur dengan madu lebah. Kalau cengkeh campur dengan minyak zaitun, boleh tak untuk sakit jantung? Boleh. Jadi ada dua cara di sini, cengkeh campur dengan zaitun, cengkeh campur dengan madu lebah untuk sakit jantung. Itu adalah antara yang kita nak cuba kita applykan. Jadi dalam kapsul kita ada kapsul namanya IMT. Kapsul IMT itu daripada sambiloto, Endographis paniculata, khusus anti radang. Jadi orang yang sakit gigi diberikan dengan kapsul IMT. Ya. Jadi kalau kita gunakan itu, Masya Allah, cepat radangnya itu hilang. Sebagainya. Dan kita juga boleh menggunakan, dengan herba-herba yang lain, khususnya untuk menghilangkan sakit gigi ini. Di antaranya yang boleh kita gunakan iaitu dengan menggunakan daripada bunga, selain pada bunga cengkeh, kita gunakan minyak Sahara. Minyak Sahara ini
Ya, minyak sahara ini dicampur dengan cengkeh juga. Ambil cengkeh, tumbuk-tumbuk hancur, gaulkan dengan minyak sahara dan cengkeh tersebut, dihidu baunya. Gitu. Dihidu baunya. Hilang sakit gigi. Dengan cara menghidu saja. Begitu juga untuk hilangkan sakit kepala kerana kekurangan oksigen, hipoksia. Kita gunakan ini daripada minyak sahara. Minyak sahara ini. Jadi minyak sahara ini digunakan khususnya untuk begitu. Cuma minyak sahara tak boleh digunakan kepada wanita hamil. Itu yang sangat penting. Selalunya orang buat minyak sahara ni diletakkan di kepala saja. Macam tu selalunya. Ya, disapu begitu. Atau begitu. Jadi begitu, tapi sebaik-baiknya kita ambil daripada cengkeh. Dulu kalau masih ingat, Pak Haji terangkan dulu bagaimana cengkeh yang dicucuk-cucukkan di buah limau purut. Limau perut itu, limau yang itu kita cucuk-cucukkan cengkeh, buat lubang-lubang, masukkan cengkeh, kemudian kita hidu. Dia untuk ubat tidur, insomnia, dan juga untuk menghilangkan sakit gigi. Sangat baik. Ubat demam. Anak-anak suka sebab wangi. Sedut. Ya, relax. Boleh tertidur dan hilangkan sakit gigi. Itu juga boleh digunakan pengkaedah yang tersebut. Jadi kita boleh gunakan. Baik, alhamdulillah. Namun begitu ada satu hal lagi yang Pak Haji nak sebutkan dekat sini. Okey. Gigi kita. Kadang-kadang gigi kita ini ada tampalan gigi. Tampalan gigi itu ada tampalan yang berwarna hitam. Itu disebut sebagai amalgam. Amalgam ini, tampalan berwarna hitam ini, dia ada merkuri. Dia ada merkuri. Jadi, kalau gigi yang ada tampalan hitam tersebut, tiba-tiba kita ambil jeruk, air limau, air jeruk, atau air limau nipis, kita minum, lemon, dia akan kena tampalan tersebut dan meruap. Merkuri daripada amalgam, tampalan gigi hitam itu akan meruap dan akan pergi di bahagian kepala. Bila dia pergi ke bahagian kepala, dia mengganggu hormon dan dia sakit kepala. Gangguan hormon ini boleh menyebabkan berlakunya halusinasi. Berlakunya halusinasi ini berartinya dia dengar bunyi yang aneh-aneh. Kalau biasanya, Pak Haji kalau jumpa orang mengadu saya ni dengar bunyi yang aneh-aneh, maka soalan pertama yang akan kita tanya kepadanya, ada tak gigi tampalan gigi yang berwarna hitam yang dah pecah? Dia kata ada. Suka tak minum air daripada jeruk, air limau? Suka, dia kata. Fresh orange dia suka. Air jeruk nipis dia suka. Oh, subhanallah. Menandakan bahawa merkuri telah dibebaskan daripada amalgam. Jadi bila dia terlekat di bahagian otak ini, dia akan jadi paling teruk pikun, lupa. Dia akan lupa. Dia mula lupa. Yang kedua, dia akan jadi mimpi-mimpi yang menakutkan. Yang ketiga, dia jadi halusinasi. Itu ada daripada apa? Daripada merkuri, daripada amalgam, tampalan gigi hitam yang digunakan. Itu zaman dahulu banyak sekali yang menggunakan amalgam. Jadi apabila ada amalgam ini, dia mempengaruhi banyak sebab. Boleh jadi infertility, boleh jadi tak subur. Ya, susah untuk dapat surat keturunan. Boleh jadi berlaku imbalance hormon, kanser, iaitu hormon related, kanser yang ada hubungan dengan hormon, dan dia boleh jadi masalah sakit di sendi-sendi tulang. Sebab apa? Sebab kadar merkuri yang tinggi yang terdapat dalam amalgam dalam tampalan gigi itu telah pecah dan telah meruap akibat daripada asam yang kita ambil daripada jeruk dan sebagainya.
Jadi oleh sebab itu hati-hati. Hati-hati. Kalau kita suka minum sesuatu, macam jeruk ke air yang air limau dan sebagainya, kalau ada tampalan, sangat bahaya. Kalau masih ingat lagi ketika kuliah Pak Haji dahulu, ketika seorang itu pergi makan seafood di pantai, tiba-tiba dia makan seafood dekat pantai, di dalam kerang itu terdapat merkuri sebab duduk di tepi laut. Boleh jadi ada pelambam, boleh jadi ada arsenik, tapi yang banyaknya ialah pelambam daripada tumpahan daripada minyak. Ya. Jadi oleh sebab itu pelambam-pelambam ini ada di dalam kerang tersebut. Bila kita makan kerang tersebut, pulang ke rumah nanti badannya lebam-lebam. Dia akan pergi ke liver. Dia akan menyebabkan lebam, kemudian pecah. Lebam itu berarti dia pecah darah. Dan akhirnya dia mati. Meninggal. Banyak sekali kasus-kasus meninggal selepas makan makanan seafood. Sebab apa? Sebenarnya, bila dia ambil saja bentuk heavy metal, logam berat di dalam seafood ini, dia tidak begitu bahaya. Dia belum lagi ketak bahaya. Sebab tu ada teman-teman yang juga makan bersama dengannya, tidak meninggal. Tapi yang meninggal dia seorang saja. Kenapa? Sebab mereka tak minum air jeruk. Mereka tak minum fresh orange. Mereka tak minum air air jeruk lah. Mereka minum air lain. Bila mereka tak minum air jeruk, maka pelambam ataupun heavy metal yang ada dalam tubuh badan mereka itu tidak bereaksi. Mereka selamat. Selamat. Jadi oleh sebab itu, keracunan daripada heavy metal boleh berlaku bila diambil minum bersama dengan air jeruk. Ini telah pun Pak Haji terangkan dulu. Jadi apa yang Pak Haji nak sebutkan dekat sini, bahawa bila kita berhadapan dengan keadaan begitu, apa yang mesti kita lakukan? Maka kita perlu mengambil antiret dengan cepat. Antiret dengan cepat. Kerana antiret itu dia akan mengikat, dia akan bind semua heavy metal tersebut dan dikeluarkan. Dan insya-Allah orang itu selamat. Selalunya orang kata santet. Kena santet di tepi pantai. Kena santet di kedai makan. Sebenarnya tidak ada santet di situ. Yang ada hanyalah makanan yang mengandungi racun. Daripada racun heavy metal yang ada. Jadi kalau kita kebiasaan minum air jeruk, maka dia menambahkan, dia menjadi muntah sampai keluar darah dan sebagainya. Jadi kaedah untuk menghentikan muntah keluar darah itu dengan cepatnya, kita ambil dia daripada antirex. Jadi antirex itu bawa ke mana saja kita pergi. Ke mana saja kita pergi, bawa antirex tersebut, kerana keracunan tak dapat kita jangkakan di mana kita akan berjumpa. Jadi itu adalah antaranya. Jadi apa yang Pak Haji nak sebut dekat sini, begitu juga ketika orang tu sakit gigi, kadar asam dalam tubuh badannya terlalu tinggi. Kita tahu bahawa bila kadar asam itu terlalu tinggi, maka virus, bakteria dan semua patogen-patogen boleh bekerja untuk menyebabkan kesakitan pada tubuh badan. Sakit badan, lenguh badan, ngilu badan. Ngilu, sakit, lenguh, itu kesemua adalah asam yang terlalu tinggi. Macam mana cara nak hilangkan asam dalam tubuh badan kita ini? Yang paling cepat ialah antirex. Boleh tak saya ambil antirex pada setiap hari, setiap malam? Boleh. Terutamanya pada waktu malam. Gigi yang sakit sebab apa? Asam. Bagaimana nak hilangkan sakit gigi? Kita tak hilangkan sakit gigi, kita hilangkan asam. Bila asam itu dapat dikurangkan, asid itu dapat dikurangkan, dengan otomatis gigi hilang sakit. Tolak asid keluar daripada badan, penyakit sembuh dengan izin Allah. Jadi itu adalah di antaranya metodologi, cara bagaimana cara kita menghilangkan asid asam yang lebih dalam tubuh badan yang menyebabkan sakit gigi, sakit tulang, sakit sendi, sakit seluruh tubuh badan kita. Kerana keasidan, keasaman yang tinggi. Disebut sebagai asidosis. Asidosis.
Apa simptom-simptom yang ada pada asidosis ini? Yang pertama, ya, antara simptomnya ialah dia akan berlaku sama ada dia boleh jadi diarrhea, dia boleh jadi mencret, atau dia boleh jadi sembelit. Kerana dia sembelit yang begitu teruk menyebabkan dia jadi diarrhea. Tapi diarrhea itu bukan kesembuhan, tapi menandakan sembelit yang kronis. Baik.